Jeng, kejeng, jeng, jeng, jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia Syah dari SMS dan pada kali ini kita akan mereview Innovation Point Metal Power Thunder Megazord. Thunder Megazord atau just Thunderzord adalah Megazord utama untuk siri Mighty Morphin Power Rangers Season 2. Belakang kotak dia dah tulis dah. Tapi kalau hampa tengok version Super Sentai, dia dipanggil Dairen-O untuk siri Dairanger. Satu sifat yang agak di luar tabi'i untuk Thunderzord version ni, dia tak boleh transform macam Thunderzord version-version lain. Tetapi sebagai ganti untuk gimmick transformation tu, Thunderzord version ni diberi proportion yang lebih ke arah super robot dan ditambah poin-poin artikulasi yang hampir tak pernah ada pada mana-mana Thunderzord. Seingat aku lah, walaupun tak boleh transform a cool detail bagi aku, kita boleh nampak beberapa bahagian Red Dragon Thunderzord dalam mode ni yang menunjukkan dia adalah sebuah combiner. Probably why kenapa kita boleh remove dia punya helmet. Unnecessary bagi aku, but another thing pasal visor helmet ni, dia actually transparent, tetapi dia punya colour tu gelap sangat sampai tak nampak pun kat dalam mata ni. Hampa kena suluh terang-terang baru nampak. Probably nak simulate effect ni tapi tak menjadi pun. Memandangkan ada metal dalam nama dia, kita boleh expect ada beberapa bahagian besi. Dan untuk Thunderzord ni, bahagian-bahagian besi yang di-include tidak mengecewakan. Kelak saja daripada kotak, hampa dah boleh rasa betapa beratnya figure ni. Besi-besi dia mostly di bahagian dalaman, tapi hampa boleh nampak beberapa bahagian yang memang terang-terang besi, macam dia punya paha dan dia punya tapak kaki. Untuk aksesori, pertama sekali hampa akan dapat 5 pasang tangan ekstra. Benda mahal bro, aku tak mau baling macam selalu. Tangan dia on ball joint, nak tukar tarik je. Macam biasa, aku malas nak describe, hampa tengoklah sendiri. Aksesori seterusnya, Great King Sword atau bahasa Jepunnya Daioken. Very clean decal print dengan rantai-rantai dia. Bila hampa cabut, ni cumalah holder punya piece. Pedang yang sebenarnya adalah piece yang berbeza. Nak equip pun senang je. Untuk storage, sarung pedang ni ada magnet dan kita boleh lekatkan sarung pedang ni di bahagian kiri sahaja. Walaupun attachment ni pakai magnet, it can hold pretty well, surprisingly. Sedikit komplain daripada aku, disebabkan bahagian tepi pedang ni bermagnet, dia kemungkinan boleh menarik rantai-rantai besi ni dan menyebabkan dia berlonggok macam ni, which is pretty annoying. Aksesori seterusnya, Die Javelin. Mengikut apa yang aku research, Die Javelin ni tak pernah diguna di Amerika. That's why tak ada translation nama dia dalam English. Dalam instruction manual pun ditulis Die Javelin. Nak equip pun tak susah mana. Aksesori terakhir, display stand. Stand ni ada beberapa bahagian yang kita boleh extend dan kita boleh lock. Ikut suka hati hampa nak adjust dekat mana. Bro, aku was-was gila lah tengok bahagian ni. Nak tampung figure besi, woi. Untuk letak figure ni di stand, hampa perlu pasang part ni di celah kangkang dia. Dan hampa just letakkan dia atas stand. Nah. Fuck that. I'm not doing that. Aku tak percaya pada credibility part tu. Nah, articulation. Kepala dia boleh tengok bawah dengan baik, boleh tengok atas, not so good. Panel belakang dia ni macam boleh do something, tapi tak ditulis apa-apa dalam menu. So boleh teleng sikit side to side, pusing 360 pun boleh kalau hampa nak. Shoulder pad dia boleh tarik atas dan ke bawah. Ya, ni atas, ni bawah. Boleh tolak keluar sikit dan boleh tolak ke dalam sikit sampai berlanggang helmet dia sendiri. Ada butterfly joint. Tapi dia punya clearance teruk sangat. Kalau hampa perasan kat sini pun dah ada paint chip sikit-sikit sebab bahagian ni bergeser. That is stupid bro. Hampa boleh tolak tangan dia keluar ni.
Disebabkan size shoulder pad dia yang agak gedabak, hampa tak boleh dapat range yang banyak sangat dengan tangan dia. I wish bahagian tepi shoulder pad dia ni macam ada satu kad yang kita boleh tolak ke atas, supaya kita boleh tolak tangan ni ke tepi tanpa tolak dia punya shoulder pad ke atas. Tangan dia boleh swing ke depan 360, tak ada masalah. Bicep swivel yang agak ketat. Dia punya elbow actually double jointed, tapi disebabkan design forearm dia cuma boleh bend more or less 90 degree. Kalau hampa nak, hampa boleh bend elbow dia ke belakang. Lol. Tak ditunjukkan dalam instruction manual, hampa boleh swivel dia punya forearm. Tapi dia punya swivel tu ketat gila. Aku tak sure kita sepatutnya swivel atau tidak part ni. In case hampa terswivel forearm ni, dia punya orientation yang betul lekuk ni sepatutnya menghadap ke dalam. Wrist on ball joint, so boleh swivel, tak ada masalah. Dia boleh arc ke belakang takat ni. Yeah, surprisingly good. Dan dia punya ab crunch almost unnoticeable. Sadly, tilt side to side tak ada. Ada waist swivel. Kepala Lion Zod ni on ball joint dan kita boleh tarik ke depan, gila ketat. Dia punya front skirt pun kita boleh tolak ke atas. Kaki dia boleh sepak ke depan takat ni. Very impressive. Double impressive bila hampa consider berat kaki dia tu dan joint dia boleh tahan. Dia boleh sepak ke belakang takat ni. Also impressive. Bahagian back skirt, which is the Phoenix Zod, hampa boleh tolak ke atas untuk get out of the way. Nice double jointed knee. Dan hampa boleh tolak kepala dekat lutut ni untuk cover sikit joint lutut ni. Tak ditunjuk dalam instruction manual, tapi hampa boleh tolak this whole hip assembly ke depan. So basically hampa boleh buat dia posing bowing down, thigh swivel, a perfect 180 degree split. Tak ada komplain daripada aku. Sedikit ankle swivel. Ankle dia boleh tolak ke atas sikit, tapi tolak ke bawah banyak. Dia ada toe joint, tapi hampa nak access toe joint dia ni, hampa tak boleh tolak directly pada dia punya toe macam selalu kita buat pada figure-figure lain. Hampa nak access toe joint ni, hampa kena tolak dia punya tumit. See, barulah hampa nampak dia punya toe. Why dia design macam ni aku tak faham. That is so stupid if you ask me. Finally, a good ankle pivot. Sekarang, persoalan yang perlu kita jawab. Patut tak kami beli? First time aku tengok promo picture untuk Thunder Zod ni, dalam kepala aku, ini nampak macam a scale up SRC. Dan aku betul, is that a bad thing? No, that's not a bad thing. Yang menjadi masalahnya bila hampa consider faktor harga. Pada harga yang dipinta, aku expect lebih daripada segi engineering joint. Kalau hampa tengok di SRC Daisuji ni, dia punya elbow band jauh lagi elok daripada Thunder Zod ni. SRC ni mainan yang lebih murah. Kenapa dia lagi elok? That is not acceptable to me. Is this a bad release? No, this is not a bad toy. Yang menjadi isu pada aku adalah harga. Apa yang hampa bayar bagi aku tak berbaloi. Ada option yang jauh lagi elok pada price point ni. So untuk Metal Power Thunder Megazord, aku bagi markah 6/10, slightly above average. Aku ingin tegaskan this is not a bad toy, tapi dengan isu butterfly joint dia, isu shoulder pad punya design, isu elbow joint punya design, pada harga yang aku bayar, aku expect lebih. So patut ke tidak hampa beli? Sejujurnya aku tak boleh nak recommend sangat release ni, sebab pada harga ni ada option yang jauh lagi elok dan jauh lagi murah. Dengan itu tamatlah review kita untuk kali ini. Kalau hampa suka dengan review yang aku buat, silalah like, comment, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif maupun negatif amat dialu-alukan. Dengan itu Syah dari SMS signing out.